Peringkatan peruntukan kepada Sabah di bawah Kerajaan Madani berupaya merapatkan jurang sosioekonomi. Pencerahkanan bahagian ekonomi Pusat Pengajian Sains Kemasyarakatan Universiti Sains Malaysia, Dr. Abdul Rais Abdul Ratif berpandangan peruntukan itu memberi manfaat khususnya dalam pembangunan infrastruktur sekaligus menyumbang kepada peningkatan pertumbuhan ekonomi negara yang kukuh. Kita melihat peruntukan di negeri Sabah telah dinaikkan daripada 12.9 bilion kepada 16 bilion. Ini menunjukkan bahawasanya komitmen atau pengumuman Perdana Menteri ini adalah untuk memastikan pertumbuhan yang seimbang, terutamanya di kawasan Sabah dan Sarawak ataupun